model tu sama ada awak pilih bentuk A ke bentuk B ke bentuk C. Nah bentuk A tu cikgu tidak berdiri tak apalah tak berdiri bentuk macam tu tu dia sudah jadi model dah. So kalau awak ambil bentuk apa-apa, kalau awak katakan awak tak nak ikut juga yang cikgu bagi, cikgu nak model tu biar dia berdiri. Maknanya dia boleh berdiri dah barulah kita boleh panggil dia model. So tolong baca scroll balik arahan cikgu supaya awak ni dapat markah A lah. Uh, sebab empat bina dan empat syifak bila buat laporan penjerukan baru ni ramai yang tak ikut. Uh, letihlah cikgu nak baiki satu-satu kan sebab cikgu dah bagi tahu apa kehendak cikgu. Jadi bila cikgu tengok laporan penjerukan tu ramai yang tak ikut. So rata-rata dapat markah 79. 79 dengan 74 tu rata-rata. Paling rendah sangat 69. So tak dapat A lagi lah untuk penjerukan. Jadi awak kena cover dengan model ni biar dapat A. Okay, so dia dah merekod. Jadi cikgu akan terus masuk kepada tajuk ni dan insya Allah uh, cikgu akan habiskan betul-betul lah lima uh, minit sebelum pukul dua deh. Kita cubalah. Okey, nampak tak slide cikgu? Nampak. Okey, oh. kalau nampak cikgu terus nampak. sambung deh. Okey, kalau dah nampak cikgu terus sambung. Okey, jadi pada minggu lepas kita dah belajar tentang kitar sel deh. Maknanya apabila sel tu nak membahagi, ya apabila sel tu nak membahagi dia mesti buat yang, yang ni dulu. Macam macam mana dia kena masuk peringkat interfasa. Okey, dia kena masuk peringkat interfasa. Dalam peringkat interfasa tu ada G1, ada peringkat S, ada peringkat G2. Ingat ni peringkat G1, S dan G2 ni kita panggil peringkat interfasa. Apa dia buat? Ha, G1 ni dia mengumpulkan protein dan komponen. Ha, dia tengah hasilkan protein dan komponen banyak-banyak-banyak-banyak-banyak. Bila dah siap, dia masuk peringkat S dia sintesis DNA, hasilkan DNA banyak-banyak-banyak-banyak. Bila dah cukup DNA, ia akan masuk peringkat G2 iaitu sintesis tenaga. Jadi dalam peringkat interfasa ni ada tiga lah iaitu G1, S dan G2. Bila dah selesai semua ni, barulah dia bersedia untuk masuk peringkat mitosis. Okay, dia bersedia untuk masuk peringkat mitosis. Dalam peringkat mitosis ni, awak dah buat kan iaitu pok mak. Okey, pok mak apa dia? Profasa, metafasa, anafasa, telofasa. Okey, apa yang berlaku semasa pok mak tu? Okey, kalau profasa cikgu ada ajar cara nak ingat iaitu pendek tebal padat. So bila pendek tebal padat kita nampak dia macam ni kromosom ni. Oh dia pendek tebal padat. Okey, kemudian dia bersedia masuk peringkat M, mitosis. Ha, mari beratur tengah-tengah. Dia beratur tengah-tengah ha, atas satah katulistiwa. Okey, kemudian dia masuk peringkat A, asing-asing. Nampak tak dia sudah asing-asing dah? Dia sudah berpisah, asing-asing separate dalam bahasa Inggeris. Okey, kemudian dia sudah T, telofasa dia tiba. Nampak tak dia tiba? Dia tak putus lagi dia tak putus lagi. Dia tiba ke kutub bertentangan. Maknanya dia sudah tiba kutub ni dengan kutub ni. So, hari ni kita nak masuk selepas mitosis, kita ada satu peringkat lagi iaitu cytokinesis. Okay, kita nak masuk peringkat cytokinesis. Bila dia dah masuk cytokinesis, Barulah kita kata lengkap satu kitar sel. So bila lengkap satu kitar sel, daripada satu sel, ia sudah menghasilkan dua sel anak. Okey, dia berjaya menghasilkan dua sel anak. Oh, maknanya cikgu, sini ni satu sel belakalah. Yes, satu sel. Nanti bila dah sampai dekat sini, uh, cytokinesis, awak nampak tak dia nak putus ni. Dia putus, lalu terhasillah dua sel anak. Bukan anak dah dua sel anak. Okey bukan baby ni ingat ni kalau mitosis cikgu sebut sel anak sel anak ni bukan baby dia nak menghasilkan sel baru. So ini ialah sel induk satu ada satu nanti bila dia dah buat cytokinesis dia akan putus okey dia akan putus lalu terhasillah dua sel anak. Jadi mananya satu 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 tak akan menghasilkan dua semua. Dua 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 dua. dua. Cikgu boleh tak daripada satu tu dia nak jadi 10 sel anak? Tak boleh Kalau terhasil lebih daripada dua Maknanya dia tak ikut kita sel ni Dia tak ikut kita sel Dia membahagi keluar 10 Maka itu akan berlaku kanser Sel kanser. Okey jadi sekarang kita nak tengok Apa maksud cytokinesis Okey jadi cytokinesis ialah Pembahagian sitoplasma kan Ingat tak situ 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 sitoplasma jadi cytokinesis ni ialah pembahagian sitoplasma yang berlaku sebaik sahaja selepas nukleus terbentuk pada akhir telofasa. Awak nampak tak dia dah jadi nukleus dah ni? Satu, dua. Bila dah selesai pembahagian nukleus, dia akan buat pembahagian sitoplasma. Maknanya dia, dia akan kerak tengah ni. Dia akan kerak potong tengah. Okey. Cytokinesis pada sel haiwan berbeza dengan sel tumbuhan. Sel haiwan buat cytokinesis, sel tumbuhan buat cytokinesis tetapi ia berbeza. Okey, bagaimana ia berbeza? Okey, cikgu buat dalam bentuk jadual senang untuk awak study selalu. Okey, kita tengok eh. Kita baca sel haiwan dulu. Sel haiwan ada sentrio. Sel tumbuhan tak ada sentrio. Awak ingat ada bab satu, bab dua hari tu. Sel haiwan ada sentrio. Se-tumbuhan tak ada sentrio Cikgu saya lupalah sentrio hak mana Okey sentrio ni hak gini. Bila kita lukis sent ni dia ada di ujung ni Sok Mo Sok Mo yeah. Dia ada hujung ni Sok Mo Sok -moh. Dua dia berpasangan Okey sentrio ni dia ada dua Sok Mo Sok dia berpasangan Okey awak boleh tengok sentrio ni muka surat Muka surat sentrio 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 Okey muka surat dua puluh empat Nah, eh, sentrio ni dia berpasangan, dia ada dua-dua-dua dan dia hanya ada dalam sel haiwan. Okey, jadi sel haiwan ada sentrio dan sentriol membentuk gentian gelendung semasa mitosis. Ha, kalau awak perasa dalam tajuk mitosis eh, sekejap cik gundo eh, cik gundo, cik gundo lagi, cik gundo lagi. Cik gundo lagi. lagi. Awak nampak tak ni sentriol ha, ni sentrio. So daripada sentrio ni terkeluar, tengok ni terbentuk, terbentuk gentian gelendung. Kalau tak ada sentrio, tak jadi gentian gelendung. Itu untuk sel haiwan deh. Okay, sel haiwan sahaja yang ada sentrio. Bila ada sentrio ni, dua ni, terbentuklah gentian gelendung. Kalau tak ada sentrio pada sel haiwan Kalau tak ada, kalau tak ada cikgu Pada sel haiwan, tak ada sentrio Maka tak terbentuklah gentian gelendung Itu kalau sel haiwan Sel tumbuhan memang tak ada sentrio Dengan molek Sel tumbuhan memang tak ada sentrio Lepas tu cikgu dia tak adalah gentian gelendung Ada Maknanya gentian gelendung dia terbentuk tanpa sentrio Kalau sel tumbuhan gentian gelendong terbentuk tak perlu ada sentrio dia memang akan keluar sendiri gentian gelendong dia jelas neh okey so cikgu ah ha, nampak tak ni sentrio ah ha, maka daripada sentrio tu terbentuklah gentian gelendong okey jadi apa tujuan gentian gelendong ni cikgu masa peringkat metafasa tu Okey, gentian gelendung menetapkan kromosom pada satah katulistiwa. Kalau awak tengok sentri sentroma, sentroma tu mana cikgu? Sentroma ni tengah ni, ha, macam butang tu. Ni, ni kromosom. Yang bulat tu ialah sentroma. So kalau awak perasa, sentroma ni dia melekat. Dia duduk atas gentian gelendung. Sebab tu dia kata gentian gelendung menetapkan. Meletak menetapkan kromosom pada satah katulistiwa. Maknanya kromosom ni dia duduk. Ha, dia duduk atas gentian gelendong ni sebab ada centroma. Okey, sebab ada centroma. Dia jadi tetap lah, dia tak gerak. Hei kau, dia jadi tetap sebab ada centroma duduk atas gentian gelendong. Siapa yang mengeluarkan gentian gelendong tu? Centriol. Jelas deh. Okey. Jadi cikgu back balik, cikgu back balik. Okey, jadi cikgu ulang balik dia kata sel haiwan ada sentriol dan sentriol itulah yang membentuk gentian gelendung semasa mitosis. Jelas. Okey. Kemudian membran nukleus sorry membran plasma mencerut di bahagian tengah sel di antara dua nukleus ni cikgu cerita tentang sel haiwan saja dan eh? bagaimana cytokinesis tu berlaku pada sel haiwan. Jadi uh, dia akan berlaku untuk sel haiwan ni berlaku pencerutan. Awak nampak tak? Pencerutan. Pencerutan ni dia sama macam sekejap eh cikgu cari kertas. Uh, dia sama macam ni lah. Uh, awak cerut kain. Awak cerut, awak pula. Itu maksud dia pencerutan. Okay, jadi bila dia cerut, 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 cerut ni, bila dia cerut, ceruk, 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 mah putuh. Jadilah dua sel anak. Bolehkah awak faham tak cytokinesis ni ke apa? Cytokinesis ni lah maksud dia putus lalu menghasilkan dua sel anak. Jadi untuk sel haiwan ni berlaku pencerutan. Okey, membran plasma mencerut di bahagian tengah sel di antara dua nukleus. Jadi dia akan mencerut, mencerut, mencerut Menyebabkan mikrofilamen yang terdapat di tempat pencerutan mencerut Jadi mikrofilamen di sini pun mencerut, mencerut Mencerut, mencerut sehingga dia putus Lalu terhasillah dua sel anak ha, Jadi awak kena ingat oh, Kalau cytokinesis sel haiwan Dia berlaku melalui pencerutan mikrofilamen ha, Maknanya mikrofilamen tu akan mencerut Mencerut, mencerut sampai putus Mencerut ni lagu mana cikgu? Awak ambil kain, awak pulah. Aa, ataupun awak ambil kertas, awak terapulas, pulas. Pulas, pulas, pah, dia akan putus. Lalu terhasillah dua sel anak. Jelas eh? Okey. Untuk sel tumbuhan pula, dia tak boleh nak cerut macam tu. Dia tak boleh mencerut. Kenapa? Sebab sel tumbuhan tiada sentrio. Tetapi masih boleh membentuk gentian gelendung tanpa sentriol. Kan cikgu kata tadi, sel tumbuhan tak ada sentriol. So kalau awak tengok gambar tak ada sentriol tu, itu ialah sel tumbuhan. Dan gentian gelendung boleh terbentuk walaupun tak ada sentriol. Okay jelas eh? Okay. Jadi vesikel yang terbentuk bercantum membentuk plat sel di bahagian tengah sel. Blood sel dikelilingi oleh membran plasma baharu. Okey macam ni. Sel tumbuhan dia tak boleh nak mencerut-mencerut-mencerut putus. Kenapa cikgu? Sebab dia ada dinding sel yang kuat. Kan kita ada belajar di bab dua deh kalau ingat balik apa uh, ciri mai uh, dinding sel. Dinding sel ni dia Uh, kuat. Satu lapisan yang kuat, satu lapisan yang tegar. Dia kuat. Dia tak boleh nak putus begitu. Dia tak boleh nak curuk-curuk, pah putus tak boleh. Okey, jadi caranya ialah, uh, awak tengok molek cikgu ajar ni. Mula-mula dia akan terbentuk vesikel dulu. Okey, dia kata vesikel membentuk blood cell. Uh, dia akan terbentuk putus-putus dulu. Garisan putus-putus ni kita panggil blood cell. Okey, tengok eh gambar cikgu. Glukin ni katakan ni sel tumbuhan Ini tumbuhan dia ada dinding sel dengan membran plasma ke okay. So dia akan membentuk ni dulu ha, Garis putus-putus dia akan terbentuk plat sel dulu Faham ke tu? Dia akan terbentuk plat sel di bahagian tengah sel Plat sel dikelilingi oleh membran plasma yang baharu Menyebabkan bahan dinding sel baharu terbentuk di ruang antara plat sel. Awak faham deh? Maknanya terbentuk garis putus-putus yang dipanggil plat sel. Maknanya ada dinding baru. Awak nampak dah? Ah, ada dinding baru dah. Dinding baru ni kita panggil plat sel. Kemudian, plat sel berkembang ke arah luar sehingga bercantum dengan membran plasma dan gentian selulosa dihasilkan untuk kuatkan dinding sel baru. Okey, maksud dia macam ni. Mula-mula dia putus dulu. Kemudian dia takut. Ha, dia bercantum. Okey, kemudian din, ni kemudian dinding sel ni bercantum dan dia ber, dia panjang lagi. Dia bercantum lagi, bercantum lagi sampai sampai dia bercantum dengan dinding sel lama ni. Nampak? Sampai dia bercantum dengan dinding sel lama dan dia pun putus. Dia pun putus. Jadilah satu dua sel anak baru. Tak pehe, Macam ni dah. Katakan contoh cikgu ada dua lapisan. Tengok molek. Cikgu ada dua lapisan. Okey cikgu tukar warna dulu. Okey cikgu ada dua lapisan. Cikgu garis du tengah. Okay, putus -putus dulu tengah. Okey putus-putus dulu. Okey putus-putus dia tak boleh nak putus lagi. Okey kemudian dia akan jadi satu garisan. Satu dinding baru. Okey. Satu dinding baru tu duduk dalai lagi. Kemudian dinding ni bercantum, bercantum, merebak. Dia merebak sampai dia jumpa ha, dinding sel yang sebelum ni. Ha, dia dah merebak sehingga bercantum dengan membran plasma dan gentian selulosa yang dihasilkan. Ha, dia bercantum dengan ni, gentian selulosa yang sebelum ni. So dia pun putus jadi satu. Yang ni pula bercantum dengan membran plasma yang ni. Jadi dua. So terhasillah dua sel anak yang baharu So ingat uh, Kata kunci cikgu Kalau say haiwan Dia mencerut Cerut, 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 mah putus Sel tumbuhan Awak ingat Dia terbentuk Plat cell Garis, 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 putus Kalau say haiwan Cerut, cerut, putus Kalau say tumbuhan Garis, garis, putus Boleh ingat okey? Okay, so ni yang cikgu kata tadi. Ha. Dia akan mencerut ni. Di mikrofilmen. Dia cerut-cerut macam kita pulah kain. Pulah, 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 pah putus. Jadilah dua sel anak. Okay, yang ni pula ha, dia terbentuk dulu plak sel. Plak sel, plak sel, plak sel, plak sel, plak sel, sel. Lepas tu dia bercantum dengan dinding sel ni. Jadi satu putus. Yang ni pula bercantum dengan dinding sel ni putus. So, plat sel garis-garis putus, garis-garis putus. Maka dapatlah dua sel anak. Boleh tak? Eh? Okey, seterusnya kita tengok soalan. Nyatakan aplikasi mitosis dalam bidang pertanian. Okey, kalau ingat cikgu dah terangkan. Eh? Cikgu undur sekejap. Cikgu undur balik. Cikgu undur sekejap. Aplikasi mitosis. Okey, ingat balik aplikasi mitosis, kegunaan mitosis ni dalam apa? Kita tengok. Kegunaan mitosis ni dalam apa? Okey, kita tengok balik. Apa maksud mitosis? Mitosis ni ialah pembahagian sejenis pembahagian nukleus. Okey, sejenis pembahagian nukleus. Dia nak bahagi apa? Dia nak bahagi sel induk. Dia nak bahagi sel induk. Tu cikgu ada ajar kan sel induk hak tu nak membahagi jadi dua sel anak akan okay, membahagi jadi ada dua sel anak. Okey. Dan setiap anak tu, setiap sel anak ni, setiap sel anak ni mengandungi bilangan kromosom, mengandungi kandungan genetik dan ciri fizikal sama macam induk. Cikgu ulang sekali lagi benda ni awak wajib ingat. Sel anak ni yang terhasil ni, sel anak yang terhasil ni dia ada tiga benda. Tiga benda ni tiga ni sama dengan induk dia. Apa dia? Dia sama bilangan kromosom. Maknanya kalau induk dia 46 kromosom, maka anak dia pun 46, 46 kromosom. Ha, kalau katakan induk dia ada 12 kromosom, maka sel anak dia pun 12 kromosom, 12 kromosom. Maknanya sama, memang sama bilangan kromosom. Yang kedua, dia sama dari segi kandungan genetik. Okay, kandungan genetik. So maknanya kalau yang ni ada taring, ha, ni pun ada taring, ada taring. Kalau yang ni ada warna merah, yang ni pun merah, merah. Sama kandungan genetik. Yang ketiga dia sama, ciri fizikal. Ha, dah bila genetik sama, ciri fizikal pun sama. So dia ada tiga benda yang sama. Jadi mitosis ni kita ha, berlaku dalam kehidupan kita di mana? Ha, semasa perkembangan embrio dan pertumbuhan organisma. Maknanya daripada ibu awak mengandungkan awak dua minggu Sampailah jadi fetus ni Sebab uh, apa dia boleh berkembang ni sebab berlaku mitosis Sebab apa cikgu mitosis? Ialah setiap sel ni membahagi jadi dua, dua, dua Kau lama kau banyak sel, kau banyak sel, kau banyak sel, kau banyak sel Sampai jadi fetus Jadi mitosis ni berlaku semasa perkembangan embryo Dan pertumbuhan organisma mitosis memastikan pertumbuhan sel yang pesat dapat berlaku. Jadi maknanya daripada awak umur satu uh, tahun, sekarang dah umur 16 tahun. Sebab apa awak boleh membesar jadi 16 tahun? Sebab berlaku mitosis. Maknanya sel awak makin banyak. Okey. Yang kedua bila awak luka. Awak luka di sini. Duduk dalam dua minggu, eh sembuh dah. Dapat balik dah kulit baru. Kenapa awak dapat kulit baru? Apabila kecederaan berlaku pada badan kita, mitosis menghasilkan sel-sel baru. Dua, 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 dua. Um, lalu menggantikan sel mati, sel rosak. So, mitosis lah tu. Okay, lagi dalam cicak. Bila dia putus ekor dia, uh, sel, sel kulit dekat cicak ni, sel ekor ni, sel ekor yang putus ni akan melakukan mitosis, menghasilkan dua, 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 dua sel sampailah dapat eko baru. Kita panggil proses penjanaan semula. Okey, dalam bahasa Inggeris dia panggil regeneration. Okey, lagi dalam pembiakan asex. Nampak tak? Ha, dia tak ada jatetina, hidra ni. So, macam mana dia nak hasilkan anak dia? Ha, dia hasilkan serupa. Oh, nampak tak sel anak dia? kandungan kromosom, bilangan kromosom sama, kandungan genetik sama, rupa dia pun sama macam induk asal. Ni induk asal dia lah. Okay, jadi mitosis membantu organisma seperti hidra menghasilkan individu baru melalui pembentukan tunas. Jelah, tu ke, ke, apa ni ke aplikasi mitosis. Lagi, cikgu tak terangkan yang ni deh sebab awak dah belajar dah itu. Yang ni nak buat daging. Ha, teknik pengkulturan menggunakan sel stem, sel yang belum matang dan berupaya membahagi dua, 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 dua sampai jadi banyak maka jadilah organ daging. Ha, dah, organ daging. Daging ni untuk makan ke cikgu? Buka. Daging ni untuk bantu pesakit yang ada masalah kekurangan otot. Uh, ha, dah cocok masuk lah. Okay, lagi dia buat dalam terapi sel stem. Ada ha, uh, yang ni yang cikgu nak terangkan dalam soalan tadi dia tanya dalam bidang pertanian so dia guna teknik pengkulturan tisu tumbuhan digunakan untuk menghasilkan digunakan untuk menghasilkan anak-anak pokok melalui pengkulturan sel-sel induk tanpa melalui persenyawaan okey so yang tu yang cikgu nak terangkan sekejap eh cikgu buka slide dia Okey. Jadi kita tengok balik soalan satu deh. Soalan satu ni kenapa cikgu nak kena terangkan sebab bila dia ada dalam soalan maknanya ada dalam exam lah. Okey. Nyatakan aplikasi mitosis dalam pertanian. Jadi mitosis ni kita nak guna bila? Kita nak guna dalam teknik pengkulturan tisu. Memang nama dia macam ni. Kalau soalan tanya apa nama teknik tu? Teknik pengkulturan tisu tumbuhan untuk menghasilkan anak-anak pokok yang sama dengan induk. Okey, cikgu ulang sekali lagi, mitosis digunakan dalam teknik pengkuturan tisu. Okey, kita nak kutur tisu tumbuhan. Nanti kita nak hasilkan anak-anak pokok yang sama sebiji macam induknya. Okey, dengar cikgu nak terang teknik kutur tisu. Nanti cikgu hantar slide ni dalam grup. Okey, gapo teknik kutur tisu ni? Okey teknik kultur tisu ni ialah satu teknik pengkuturan sel tunggal, cebisan tisu atau organ haiwan dan tumbuhan yang dilakukan secara in vitro. Maksud cikgu, teknik kutu tisu ni ialah kita ambil sikit je. Kita ambil sikit je sel dia. Cebisan je. Kita nak sel sikit je. Cebisan sel dia boleh dilakukan untuk haiwan boleh dilakukan tumbuhan dan kita lakukan dalam in vitro in vitro ni maksudnya kukukan teknik kultur tisu ni dalam kaca kita guna bekas kaca je nampak tak bekas kaca ni ha dia guna bekas kaca dia guna kelalang kon dia guna piring petri dia guna tabung tabung uji dia guna bekas kaca Okay dan Aa, biasanya dilakukan dalam tabung uji atau kelalang kun. Dan teknik ni menggunakan prinsip mitosis. Apa dia mitosis iaitu dia akan menghasilkan anak-anak pokok yang mempunyai bilangan kromosom sama dengan induk, kandungan genetik sama dengan induk, ciri fizikal sama dengan induk. Oh maknanya sebijiklah cikgu serupa. Ya, yes, serupa belako. Okey, kita tengok dah cara dia buat dah. Sekejap. Okey ni cara dia buat. Okey macam mana dia ambil? Cebisan tisu atau kita panggil cebisan tu kita panggil explant diambil daripada mana-mana bahagian tumbuhan induk. Katakan awak ada carrot. Awak nak buat. Awak nak buat oh, macam lada ni. Okey cikgu tukarlah lada dah. Katakan awak jumpa lada ni besar uh, man, uh, apa ni pedas sangat pedas awak rasa macam oh, bagusnya lada ni okey awak pun nak buat kutu tisu awak ambil sikit je sikit je awak ambil cebisan dia mana-mana boleh ambil daripada tisu meristem boleh ambil daripada tunas pucuk tunas sisi daripada daun dia boleh daripada hujung akar pokok boleh dan kita potong kepada saiz yang kecil. Apa? dan kita potong kepada saiz yang kecil. So kalau awak tengok ni, ha ni, pekerja sedang memotong kepada saiz yang lebih kecil. Daripada besar ni, awak potong lagi jadi kecil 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 lagi. Kemudian explan yang awak punih ni, awak nampak tak? Haa, pokok ni besar ni, dia ambil kecil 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 lagi, dia akan potong kecil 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 lagi. Dan dia akan steril menggunakan larutan natrium hypochlorida. Steril ni maksud dia dia uh, mati kumeh. Okey, dia mati kume. Dia steril, steril, steril untuk mengelakkan pertumbuhan bakteria dan fungi. Fungi ni ialah kulat. Ada ha, toksik benda ni pani ada kulat. Okey, kemudian explant kecil-kecil tadi, okey yang kecil-kecil tadi yang ni dah besar dah ni, explant tadi dimasukkan ke dalam medium kultur. Dia masuk dalam medium kultur. Ni orang panggil medium kultur lah ni. Dalam medium ni ada nutrien, ada hormon, dan diletakkan dalam incubator pada suhu 30 hingga 37 Celsius pada pH yang optimum untuk beberapa minggu. Ha, dia pun masuk ni. Nampak nampak ni orang oh, panggil incubator ni bilik peti sejuk. Ha, dia masuk dalam incubator. Dalam incubator ni kita selaraskan suhu, kita selaraskan pH dan sebagainya. Okay, kemudian Ah, ha, kemudian hak kecil-kecil tadi sel tadi mula dah sel tu membahagi secara mitosis. Oh nampak dah sel kecil dah, kecil dah. Kemudian dia membahagi jadi dua, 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 dua jadi banyak macam ni. So ini kita panggil kalus. Okay, kita panggil kalus ni. Bentuk macam ni ni kita panggil kalus. Lah. Ni kalus ni, kalus. Dan kalus ni terus membahagi dan membeza lalu ter lalu membentuk pucuk dan akar. Ha, keluar dah pucuk dan akar dah dan lalu jadi plantlet anak pokok yang banyak. Ha, jadi anak pokok yang banyak. Awak bayangkan daripada kecil tak ada sel, tak ada cebisan tu, awak dah menghasilkan 10 anak pokok. Apa daripada cebisan kecil tu dalam satu botol ni ada 10 anak pokok. Sebab so, bayangkan kalau ada 10, 10, 10, 10 pokok cili awak. Okay, kemudian. Okay, kemudian Uh, bila dah ni kita pun tanam lah. Tanam dulu dalam rumah hijau, tanam dulu. Uh, bila dia dah besar barulah kita pindahkan ke ladang. Kenapa? So awak akan dapat, awak akan dapat pokok yang sama dari segi bilangan kromosom, sama kandungan genetik dan sama ciri uh. fizikal. Sebab tak tengok, oh sama, sama besar belakang. Kalau pergi kamera Highlands tu, pokok dia sama besar, warna sama, besar buah pun sama. Sebab apa dia guna teknik kultur tisu. Okay, jelas eh. Aa, dan di Malaysia ni memang kita banyaklah guna untuk macam-macam. Kalau di Kamerah Highlands tu, semua tu teknik kultur tisu lah kor. Guna untuk carrot, pokok, orki, rose, aa, apa ni, aa, lavender dan sebagainya. Jelas eh. Okay, so settle nombor satu. Nanti awak saling masuk dalam final tah. Terangkan proses yang berlaku semasa fasa S. Okay, semasa fasa S, dia sintesis DNA. Okay? Jadi kandungan DNA akan berganda iaitu berlakunya proses replikasi DNA. Dia sintesis DNA dan jadi banyak-banyak DNA. Kita panggil replikasi DNA, replika DNA. Kalau cikgu kata cikgu nak buat replika. Cikgu nak buat replika siapa? Cikgu nak buat replika umairah. So maknanya ada dua replika umairah. Jadi kalau DNA buat replika. So maknanya ada banyak DNA Okay soalan tiga Ramalkan apa yang akan berlaku Sekiranya gentian gelendung gagal terbentuk Tak ada gentian gelendung Okay Gentian gelendung ni untuk apa? Untuk kromosom beratur tengah-tengah okay. Ingat tak adik cik kata dia beratur tengah-tengah ni Sebab sentroma melekat pada gentian gelendung Okay Tapi kalau tak ada gentian gelendung ha, Kalau tak ada gentian gelendung sentroma dia tak boleh duduk ni okay, dia tak boleh duduk atas gentian gelendong dan dia tidak boleh berpisah Hega, sebab mula-mula dia beratur tengah-tengah dulu atas gentian gelendong satu katulistiwa lepas dia beratur tengah-tengah dia akan berpisah ke Kenapa dia boleh berpisah cikgu ialah kita kat tengah ni ha, maka dia akan berpisah berpisah asing-asing tapi kalau tak ada gentian gelendong kromatik kembar tidak akan beratur daripada beratur dia akan berpisah Okey, dia tidak akan berpisah menyebabkan satu nukleus anak akan mengandungi lebih daripada satu kromosom. Dia tak boleh nak berpisah. Okey, jadi dia tak akan jadi dua. Sepatutnya satu, dia akan menghasilkan dua-dua-dua sok okay. mo So satu nukleus anak tu dia akan jadi ganjil lah sama ada kurang daripada dia kurang satu lah maknanya dia kurang satu atau ter, terlebih satu. Okey. Terangkan keperluan mitosis. Ah yang ni awak salin je tadi kecederaan apabila cicok ni buat apa ni penjanaan semula waktu itu saja deh. Okey. Yang ni dah settle sekejap dah, cikgu gerak-gerakkan slide. Okey, so tak ada dah. Jadi cikgu berhenti di sini. Jadi kita akan jumpa hari Kamis kita masuk meiosis. Eh. Okay, kita akan masuk tajuk meiosis. Okay so tak ada kalau tak ada apa-apa Awak siapkan latihan formatif tadi Okay Okay cikgu Okay you all boleh bersedia untuk masuk Perjumpaan dengan uh, pengetualah Jadi jangan lupa siapkan latihan formatif Dan mana-mana yang belum hantar model tu Tolong buat hari ni Kalau tidak esok lah pepuluh markah Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Terima kasih cikgu. Si Terima kasih cikgu. Si Terima kasih cikgu. Si Terima kasih cikgu. Si